Mana jemaah? Baik, kita mulakan kuliah maghrib kita pada pagi atau petang ini pada malam ini dengan kita sama-sama berkerumun kitab ila hadratin Nabi Muhammad Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala kiram ashabul kiram syaikhul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi anzala ala 'abdihi kitab wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshiril mu'minina allazina ya'maluna shalihat anna lahum ajran hasana makisina fihi abada. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa nabiyina wa habibina wa maulana Muhammad imamil muttaqin wa fadlul jahidin wa ala alihi wa sahbihi wa man ta'a bi da'watihi wa sanna bi sunnatihi ila yaumil. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Innama yatazakkaru ulul albab. Sallallahu azim. Yang bermaksud adakah sama orang-orang yang berilmu dengan orang-orang yang tidak berilmu. Hanya saja orang-orang yang menerima peringatan daripada Allah Subhanahu wa taala, itulah orang yang diberikan akan Allah Taala. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid-din." Siapa yang dikehendaki Allah Taala akan kebaikan, nescaya dengan paham di dalam agama. Kemudian mulakan dari mana? Sebenarnya mulakan tampilan dan puasa surau siang jemaah muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Jadi sebelum kita baca hadis, kita baca kitab Al-Jawahir syarah kepada Wadatul Fadail. Dan bukan hal itu, apakah kata musannif sebelumnya dan Ahmad nasihat atas juru bahasa ketuhanannya dan yang menunjuk kepada keesaannya untuk kita Nabi Muhammad SAW yang dibangkitkan dengan segala mukjizat yang menyalahi adat kerana menguatkan sanahnya dan membenarkan petunjuknya. Wa ala alihi allazina balagu darajatil ula bi uluwi miqdarihi wa sahabi allazi bazagu nujumul ula binasil akhbari. Dan atas keluarganya wa alihi allazi balagu darajatil ula, yang sampai mereka itu pada beberapa pangkat yang tinggi dengan ketinggian kadarnya dan segala taulannya yang hilang gemilang
keadaan mereka itu segala bintang penunjuk dengan nas sabdanya dan dengan nas sabdanya. Wa ba'du hadhihi risalah fi fanni tauhid jama'tuha min iddati kutubil mu'tabaratin ahastu min riyadiha fawaqihu syahiyatan wa min riyadiha jawahirul munfakhiratan. Adapun punya daripada itu, maka ini di sana pada ilmu tauhid. Aku himpunkan dia daripada beberapa kitab yang diiktimatkan. Aku ambil daripada segala kebunnya akan buah-buahan yang diinginkan, dan daripada beberapa lautan lautnya akan beberapa permata yang megah, akan beberapa permata yang megah. Oke, sampai di dulu. Baik, maksudnya wa alihi allazi balagud darajah. Dan atas keluarganya yang sampai mereka itu kepada beberapa pangkat yang tinggi. Jadi yang maksud keluarga ini ialah keluarga Rasulullah SAW. Keluarga Nabi ini dikata atau keluarga Rasulullah itu ada beberapa pengertian dengan diiktibarkan makamnya. Yang pertama pada makam doa, yang kedua pada makam puji, yang ketiga pada makam zakat. Bagaimana dikatakan pada makam doa berkenaan dengan keluarga Nabi ini, yaitu tiap-tiap orang mukmin sekalipun yang derhaka kepada Allah Ta'ala, kerana yang derhaka itu bersangatan berhajat kepada doa dari yang lainnya. Ini pada makam doa lah. Jadi keluarga Nabi ini dia beberapa pengertian, kata pengarang. Siapa pengarang ini? Al-Alim Al-Alamah Al-Labib Syekh Wan Ahmad bin Muhammad Zainal Al-Qahtani rahimahullah. Okay. Kemudian yang menguraikannya Abi Qutaibah Rashidi Abdul Rahman Al-Qahtani rahimahullah. Jadi kata-kata wa alihi dan ahli keluarga dia, ahli keluarganya, dia ada tiga makam, ada tiga pengertian. Pertama pada makam doa, yaitu tiap-tiap orang beriman, sekalipun dia maksiat kepada Allah Ta'ala. Kerana yang derhaka itu, maksiat itu lebih lagi bersangkutan berhajat doa daripada yang lain. Yang pertama. Yang kedua pada makam puji. Pada makam puji maksudnya tiap-tiap orang mukmin yang bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dalilnya hadis Nabi SAW, Alu Muhammadin kullu taqiyyin. Alu Muhammadin kullu taqiyyin. Keluarga Muhammad itu ialah tiap-tiap yang bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ini hadis riwayat kepada Imam Dailami, tetapi dengan sanad yang lemah. Itu maksudnya makam puji itu pada tiap-tiap orang beriman yang bertakwa kepada Allah Ta'ala. Itu termasuk dalam keluarga juga. Wa ali Muhammad, keluarga Rasulullah SAW. Yang ketiga pada makam zakat, yaitu daripada keturunan Bani Hashim dan Bani Muttalib. Ini pandangan Bani Mazhab Syafi'i rahimahullah. Dan Bani Hashim yang dikatakan keluarga itu daripada keturunan Bani Hashim, ini pandangan pada Imam Hambali dan juga pandangan pada Imam Maliki. Dan pada mazhab Hanafi pula, yaitu termasuk juga ahli keluarga Ali keluarga Ja'far, ahli keluarga Abbas, ahli keluarga Aqil dan ahli keluarga Haris. Oh, termasuk juga lah. Ini pandangan pada mazhab Imam Hanafi. Sedangkan kita daripada pandangan mazhab Syafi'i ini yang termasuk keluarga itu dikata iaitulah keturunan Bani Hashim dan juga Bani Muttalib. Pada makam doa, keluarga pada makam doa, setiap orang beriman, sekalipun dia maksiat dan haka kepada Allah Ta'ala, maksiat lah. Yang ketiga pada makam puji,
Itulah tiap-tiap orang beriman yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa ala alihi allazi balagu darajatil ula. Dan antara keluarganya yang sampai mereka itu pada beberapa pangkat yang tinggi. Dengan ketinggian kadarnya dan segala taulannya yang hilang gemilang. Yang hilang gemilang. Kalau pandangan kepada Jalaluddin Al-Mahalli dia kata, keluarga itulah keluarga Nabi yang mukminin dan mukminat daripada anak cucu Bani Hashim dan Bani Muttalib. Sedangkan sebagai ulama menyatakan bahawa maksudnya ialah anak-anak cucunya. Sebahagian pula yang menyatakan ummatul ijabah. Sebagai pula yang menyatakan ummatul ijabah. Dia ada ummatul doa, ada ummatul ijabah. Itu. Baik, kemudian dan segala taulannya. Jadi apakah maksud dengan segala taulannya kata pengarang ni? Dan segala taulannya yang hilang gemilang. Apa maksud taulan yang gemilang itu? Ulama muhadisin berpandangan bahawa sahabat itu ialah tiap-tiap orang Islam yang melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi maksud taulan ni gelar sahabatlah. Wa'ala dan segala taulannya yang hilang gemilang. Maksudnya sahabat. Kata ulama muhadisin, mereka itulah sahabat yang mana mereka itu melihat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Imam Bukhari dalam kitab Sahih dia menyebutkan bahawa man sahiban Nabi sallallahu alaihi wasallam aw ra'ahu minal muslimin fahuwa min ashabihi. Mereka yang bersahabat, barang siapa bersahabat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam ataupun melihat akannya, bahwa min ashabi, maka dia termasuk dalam kumpulan sahabat. Mereka termasuk kumpulan sahabat. Mana barang siapa yang bersekali dengan Nabi, man sahiban Nabi sallallahu alaihi wasallam, aw ra'ahu minal muslimin, atau melihatnya daripada orang Islam, bahwa min ashabihi, maka mereka termasuk dalam sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya kata Syekh Bajuri, murad dengan sahabat itulah mereka yang beriman dengan Nabi. Bukan saja beriman dengan Nabi, beriman dengan Nabi. Dia beriman setelah dimungkinkan Nabi sebagai Rasul, sekalipun tidak dapat melihat Nabi SAW, walaupun dia buta. Sebab sahabat pun ada buta lah. Seperti Abdullah ibnu Ummi Maktum, dia tu buta. Dia tukang azan Nabi kan. Dia termasuk bila berapa azan kan, dia pun termasuk yang tukang azan. Jadi kata Syekh Imam Bajuri, maksud dengan sahabat itu ialah mereka yang berhimpun dengan Nabi, kemudian beriman dengan Nabi setelah Nabi dibangkitkan, sekalipun tidak pernah melihat Nabi, sekalipun tak pernah melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian sebahagian sahabat pula, sebagai ulama dia kata sahabat itu ialah man ijtama'a binabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu'minan bihi ba'da ba'sati fi mahalli ta'aruf ya yakuna ala wajhil harbi wa illam yarahu aw lam yarau anhu syai'an aw lam yumayyiz ala sahih gitu. Maksudnya man ijtama'a bain nabiyyan bi nabiyina, barang siapa beriman dengan Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu, padahal dia beriman dengan dia, kemudian daripada dibangkitkan jadi Nabi atau Rasul pada tempat-tempat yang mungkin ianya dapat berkenalan dengan Nabi, biayakuna ala wajhil ardi bi mahalli ta'aruf, dengan keadaan mereka berkumpul tadi dalam masa sama mereka dapat berkenal dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iaitu dengan bahawa ada ia di atas permukaan bumi.
dan mereka berada di permukaan bumi lah. Dan jika tidak mumayyiz sekalipun, sekalipun tak mumayyiz, wa illam yarahu, sekalipun dia melihat, aw lam yarau anhu syai'an, ataupun dia tak dapat melihat, sama ada dapat melihat Nabi ataupun tak dapat melihat Nabi, aw lam yumayyiz, ataupun sekalipun mereka itu tidak mumayyiz, belum mumayyiz lagi, di atas pendapat yang sahih, maka itu dikatakan sahabat. Mereka pun termasuk sahabat. Ini pandangan pada sebagian daripada ulama. Maka masuk sahabat ini ialah Abdullah ibnu Maktum, yang mana dia seorang yang buta. Dan Nabi Isa nanti, Nabi Isa dibangkitkan kemudian kan, kemudian Nabi Khidir, Nabi Ilyas alaihissalatu wassalam, dan para sahabat, para malaikat yang berhimpun dengan Nabi pada bumi. Malaikat berhimpun dengan Nabi sallallahu pada bumi. Dan ini pun dikata termasuk dalam kumpulan sahabat berkuasa. Jadi mana skop sahabat ni besarlah, luas. Jadi baik. Kemudian kita balik pada matan tadi, dan keluarganya yang sampai mereka itu kepada beberapa pangkat yang tinggi dengan ketinggian kadarnya dan segala tawalannya yang hilang gemilang. Hak kadar mereka itu segala bintang penunjuk dengan nas sabdanya. Hak kadar mereka itu bintang penunjuk. Maksud dengan bintang penunjuk, kata musannaf, yakni hak kadar mereka itu segala petunjuk yang diserupakan dia dengan segala bintang pada pihak tiap-tiap daripada keduanya itu, menunjukkan segala yang sesat. Tetapi menunjuk segala sahabat Nabi itu yang sesat pada perkara pekerjaan agama kepada yang betul baginya, dan menunjuk segala bintang akan yang sesat berjalan pada umpama laut kepada yang betul bagi muka warga ni kan. Jadi sahabat ni macam bintang, akan tunjuk seperti bintang. Nabi itu seperti bulan, aku seperti bulan, sahabat tu seperti bintang. Yang mana bintang ni kan memanglah saiznya lagi kecil daripada bulan, tetapi bintang pun ada peranan. Kita jangan anggap bintang tak ada peranan, banyak peranan bintang kan. Salah satunya untuk sebagai pedoman kepada musafir, orang yang musafir, orang yang perjalanan, pelayaran kan. Jadi mereka tengok pada bintang gitu. Jadi menjadi penunjuk kepada orang yang musafir, orang yang tersesat jalan kan. Jadi betul juga dengan sahabat-sahabat Nabi ini, daripada sudut segi agama mereka pun menunjuk jalan kepada orang yang sesat. Mereka pun berdakwah juga. Baik. Dengan nas sabdanya Nabi, apa maksud dengan nas tadi? Sabdanya Nabi maknanya ada hadis lah. Iaitu hadis riwayat daripada Umar radhiyallahu anhu, dia kata ashabikal nujum bi ayyihim ihtaraitum. Maksudnya sahabat itu adalah seperti kita, dengan yang mana daripada mereka itu kami ikut, maka dapat petunjuk kamu kepada yang sebenar. Ada lafaz yang lain akan berbeza sikit, tapi makna bukan sama. Ashabikal nujum bi ayyihim akhastum bi qawlihi ihtaraitum. Maksudnya sahabatku itu adalah seperti bintang, dengan yang mana kamu mengambil dengan perkataannya, maka dapat petunjuklah kamu. Maka dapatlah petunjuklah kamu tentang, insyaAllah. Baik. Kemudian kenyak kepada kata musannaf seterusnya, wa ba'du fahazi sana min fani tauhid jama'tuha min iddati kutubil muhtabarati ahastu min riyadatiha bawaqiyahu syahiyatan wa min riyadiha jawahirul
muftakhiratan. Maksudnya, adapun kemudian daripada itu, maka ini risalah pada ilmu tauhid. Aku himpunkan dia daripada beberapa kitab yang diiktimadkan, dipegang. Aku ambil daripada segala kebunnya, akan buah-buah yang diinginkan, dan daripada beberapa lautnya akan beberapa pemata yang megah. Daripada lautnya akan beberapa pemata yang megah. Wabaktu, dan adapun sesudah itu. Sesudah itu apa? Sesudah daripada musannaf pengarang kitab menyebut tentang Bismillah, Alhamdulillah, selawat dan salam atas Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan fahazihi risalah, maka inilah risalah. Adapun benda itu daripada ini, maka inilah risalah ilmu tauhid. Pemasuk risalah, yaitu inilah segala lafaz yang dihadirkannya dalam zihin bagi penggarang dengan iktibar menunjuknya atas segala makna yang ditentukan dia. Sama ada khutbah ini terdahulu atas mengarang ataupun kemudian daripadanya. Baik, apakah dikatakan mutauhid? Jadi dia kata dia bawa satu risalah, tapi risalahnya walaupun risalah tapi maknanya luas lah. Kan risalah ni pasti benda yang simple kecil je. Tapi walaupun kecil, risalah ni maknanya besar. Kan? Dan Nabi pun biasanya Nabi kadang-kadang dicakap benda ringkas tapi makna luas. Ini istilahnya jawami' al-kalim. Jawami' al-kalim, maknanya benda simple tapi uraiannya panjang. Benda simple tapi uraiannya panjanglah. Itu dikatakan jawami' al-kalim. Baik, apa yang dikatakan tauhid? Okey. Ilmu tauhid ni dia punya pengertian dia luas lah. Dia ada ilmu tauhid, dia ada ilmu kalam, dia ada ilmu usuluddin, ada kata ilmu usuluddin, ada kata ilmu tauhid, ada kata ilmu kalam. Jadi baik, ketika yang pertama ilmu tauhid. Ilmu tauhid adalah ilmu yang dikuasakan dengan dia atas menisbatkan setengah daripada segala akaid iman yang wajib dan yang harus pada segala bagi Allah Ta'ala dan Rasulnya. Itu ilmu tauhid. Ilmu yang dikuasakan dengan dia atas menisbatkan setengah daripada segala akaid iman. Akaid ni katalah, terutama sekali sifat 20 kan. Sifat 20, sifat wajib, harus tanggung kan. Itu dikatakan sebagai akaid iman, ikatan, simpulan iman lah. Simpulan ikatan kan. Jadi bila ada simpulan ikatan tu, maka kalau apa terjadi, susahlah kita nak tak pesong. Dia umpama macam kita naik tali, kemudian pada tali itu dia ada simpulan-simpulan. Biasa tak kalau orang panjat talian? Panjat tali itu dia ada setiap tali itu, setiap contohnya beberapa ela tu dia ada bulatan, dia simpulkan. Naik atas sikit dia ada simpul, atas ada simpulkan. Apakah tujuan simpulan tu? Kan kami yang panjat tadi bangunan tinggi kan. Tadi itu dia biasa kan ada simpulan yang sampai ke atas. Apa tujuan simpulan tu? Supaya kita antaranya menampaklah. Satu lagi supaya sedang kita nak pegang. Kan? Satu lagi sama ada kita naik turun nanti senang lah. Kalau kita turun pun tangan kita lemah, jadi dia tak akan terlepas terus sampai bawah. Dia akan pergi step kan, satu kan. Itu. Cuma kalau tak ada simpulan tu, terjun lah, mudah sangat terjun lah. Apalagi kalau badan kita pula berat kan, badan berat,
tangan pun tak kuat. Memang sangat mudahlah terucut jatuh ke bawah. Jadi kalau ada simpulan-simpulan tu, jadi susahlah jatuh ke bawah. Kita katakan akar iman tu. Akar iman. Okey? Jadi ilmu tauhid adalah ilmu yang dikuasakan dengan dia atau nisbatkan setengah daripada segala akar iman. Sama ada yang wajib, yang harus bagi Allah Ta'ala dan pada Rasul. Dan sekalian barang yang didengarkan dia daripada Rasulullah SAW, daripada segala perkara-perkara gaib, atau dikatakan samian, perkara-perkara gaib, dan menafikan lawannya yang mustahil atas keduanya. Yang dibangsakan demikian akan iman itu kepada agama Islam, yang usahakan dia dengan dalil-dalil yang diyakini. Jadi mana segala hukum yang dapat Islam ni dia ada dalil lah. Segala masalah Islam ni ada dalil. Ataupun contohnya Allah Ta'ala ada sifat-sifat kesempurnaan seperti kudrat, iradat dan muhayyas kan. Di setiap ada dalil lah. Setiap ada hujah ada dalil. Sama ada dalil akli ataupun dalil nakli, dari Quran ataupun hadis ataupun daripada yang akal gitu. Dan ilmu tauhid juga dikenali sebagai ilmu kalam dan ilmu akidah atau ilmu suluddin atau fiqhul akbar atau fiqhul akbar. Ya banyak nama ilmu tauhid ini. Boleh kita katakan ilmu kalam, boleh juga kita katakan sebagai ilmu akidah, boleh kita katakan sebagai ilmu suluddin, dan boleh juga kita katakan sebagai fiqhul akbar. Dan insya-Allah Ta'ala kami akan sebut ta'arif satu-satu pada masyarakat dan kalam musannaf yang lagi akan datang pada katanya bermula ilmu tauhid itu ibarat daripada perhimpunan barang yang diikatkan, yang dibahasakan pada agama, yang diambil daripada dalilnya yang diyakini pada Al-Quran dan Sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Asal situ. Kan hadis itu tak baca. Okey, kita buka hadis 50. Sampai mana itu? Belakang tangan. Jika semayang tak? Persoalan 81. Siapa ni jauhi persoalan 81. Mula katakan kan? Okey. Baik, kemudian hadis yang kedua, masih lagi pembahasan yang kedua. Itulah perkenaan yang ketiga mengeluarkan zakat. Jadi ini termasuk dalam rukun Islam. Mengeluarkan zakat. Dalam Quran berbanyak dalil berkenaan zakat. Aqimus shalah wa atuz zakat. Aqimus shalah wa atuz zakat. Ini kasih gunakan zakat. Baik, apa maksud zakat? Zakat ialah satu ibadah harta benda dari seorang Islam. Orang Islam yang mempunyai sumber kehidupan atau memiliki mata benda kehidupan yang tertentu diwajibkan mengeluarkan zakatnya menurut ketentuan syariat. Zakat ialah pencucian dan penambahan. Apa zakat? Ini segi bahasa lah, bahasa. Mana kalau kita harta kita nak bersih, kena keluarkan zakat. Kalau kita nak tambahkan harta kita nak tambah, kena selalu keluarkan zakat. Bersedekah dan sebagainya. Dia ada sedekah wajib, sedekah sunat. Sedekah wajib zakat lah. Mana sedekah sunat? Sedekah sunat itulah yang kita bagi-bagi kan. Yang kita kalau boleh kita tak nak sebutlah nama kita bila kita bagi tu. Itu sedekah sunat. Baik, diwajibkan kata orang yang memiliki harta benda yang tertentu untuk melakukan bahagiannya kepada orang-orang yang mustahik menerimanya menurut ketetapan hukum. Zakat yang dikeluarkan dengan jiwa yang suci menjadikan harta benda itu suci, dan pribadi orang mengeluarkannya terhindar daripada perasaan kedekut
dan tamak kepada keduniaan. Sampai itu harta benda yang dikumpulkan sepanjang hidup dengan penat lelah akan sentiasa dalam kebaikan dan penambahan berkat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Nampak? Kalau harta kita nak berkat, nak bertambah kan, keluarkan zakat lah, kan? Itu. Jadi zakat pertanian, ada zakat emas perak, ada zakat pendapatan, dan kemudian ada zakat ternakan, betul tak? Binatang ternakan pun kena bayar zakat fitrah. Setiap Ramadan kan kita kena bayar zakat fitrah. Islam adalah satu agama yang ingin sekalian pemeluknya menjadi manusia yang patuh menunaikan hak Allah Ta'ala. Dia katakan hak Allah Ta'ala ni zakat ni. Dan Islam di samping itu ingin pula kepada manusia yang patuh itu supaya menunaikan hak sama manusia, bantu membantu dan saling hormat menghormati dalam pergaulan masyarakat. Nabi SAW pada bersabda, dia kata, ahsinu amwalakum bizakat wadahu mardakum bisadaqah. Ahsinu amwalakum bisadaqah, pelihara harta kamu tadi dengan berzakat. Ahsinu amwalakum bizakat wadahu mardakum bisadaqah. Dan upatkan keredaan kamu tadi dengan bersedekah. Kemudian Nabi ingat bersabda, ma halaka malun fil barri wala fil birri wala bahri illa biman zakat. Ma halaka mali fi barrin wala bahrin illa biman. Tiada membinasa Allah Ta'ala akan harta sama ada di lautan ataupun di daratan kecuali dengan menegakkan zakat. Jadi dan Nabi juga pernah bersabda, la imana liman la salata lahu wa la salata liman la zakata lahu. Tiada iman bagi orang yang tiada sembahyang dan tiada salat pada orang yang tidak berzakat. La salata liman la zakata lahu. Maka di antara bantuan yang wajib ke Islam ialah bantuan zakat yang diambil dari orang yang mampu untuk orang yang tidak mampu. Dengan demikian tidaklah harta benda itu terkumpul dalam tangan orang yang mampu atau orang yang kaya sahaja selama-lamanya. Sedangkan orang yang tidak mampu atau fakir, miskin dan lainnya hidup menderita sepanjang masa, tidak pernah mendapat bahagian yang tertentu daripada harta benda tersebut. Sebab sebenarnya pada orang kaya itu ada bahagian orang miskin. Jadi kita jangan anggap harta itu punya harta kita semua. Dan harta yang kita ada semua bentuk pinjam, semua pinjaman. Tak ada yang tak pinjaman, semua pinjaman. Okay. Harta benda menurut pendapat falsafah Islam ialah harta benda Allah. Sedangkan manusia sekaliannya bersekutu mendapatkannya. Nampak? Harta benda semuanya dalam dunia semua milik Allah Ta'ala. Cuma kita yang berlumba nak mendapatkan harta benda tadi lah. Kita bersekutu untuk mendapatkan harta punya Allah Ta'ala tadi. Cuma orang yang faham lah. Yang tak faham dia tak nampak lah. Dia tak nampak kan? Dia ingat kata itu aku punya, itu aku punya, itu aku punya. Apa bukti aku punya? Ada bukti. Ada geran ada geran. Ada geran tanah kan, ada geran rumah kan, ada tu ada ini, ada bukti kalau kereta tu ada geran kereta. Bila ada geran tu maknanya bukti kita punya tu kan. Biasa kita lah kan. Ada daripada sudut hukum dunia ni nak ada satu benda tu mesti ada bukti. Dan bukti kan menyatakan itu punya. Tak ada hitam putih, cakap mulutnya, jadi orang tak percaya lah itu punya. Itu dari segi hukum dunia lah. Tapi hakikat sebenarnya harta milik siapa? Allah. Bila kita mati, tinggal tak harta tu? Mati.
Geran tanah kita akan berpindah kepada orang lain. Geran rumah kita akan pindah kepada orang lain. Geran kereta, geran motor, semua akan berpindah kepada orang lain, kepada orang yang masih hidup. Jadi mana milik kita yang sebenarnya? Tak ada kan? Tak ada hakikat apa milik kita sebenarnya. Baik. Jadi harta benda menurut pendapat falsafah Islam ialah harta benda Allah. Sedangkan Malaysia sekaliannya bersekutu mendapatkannya. Sekalipun di antara tingkatan Malaysia itu tidak mungkin disamakan. Tetapi ada pula kemungkinannya, iaitu seseorang sekurang-kurangnya dapat dibantui sekadar yang boleh meringankan beban hidup seorang dengan bantuan yang diperlukan daripada zakat. Dan zakat ni dia ada mustahik kan, penerima zakat yang 8 asnaf kan. 8 asnaf tu. Orang kafir boleh layak ke dapat zakat? Ada orang bertikaikan lah. Ada orang bertikaikan. Kalau ikut kan tak ada kan. Dia tak termasuk dalam asnaf tu. Asnaf 8 yang menerima zakat, 8 golongan penerima zakat yang bayar zakat. Orang Islam kan, orang kafir yang bayar zakat. Begini. Betul tak? Mu'alaf adalah al-mu'allaf fi qulubihim, orang yang mu'allaf gitu. Kemudian fakir miskin kan. Fakir miskin itu mesti Islam lah. Walaupun dia tak sebut dalam tu fakir miskin Islam, tapi hakikatnya kan Islam lah. Fakir miskin itu mesti Islam. Orang yang gharimin, orang yang berhutang pun termasuk mesti orang Islam. Jadi kalau orang kafir berhutang macam mana? Mereka masuk? Tak masuk. Sebab apa tak masuk? Sebab dalam salah satu yang menerima zakat bukan orang yang dijinakkan hatinya, al-mu'allaf fi qulubihim, orang yang dijinakkan hatinya. Mana orang mu'allaf kan? Orang mu'allaf Islam maka layak menerima zakat. Tapi yang lain tu yang setuju tu mesti Islam juga. Mesti juga termasuk dalam kumpulan orang lain. Tak ada orang kafir itu. Ayat tu. Sedangkan orang kafir sebenarnya mereka pun banyak duit. Mereka pun banyak, tapi masalahnya orang kafir ini ada yang kata nasi-nasi, kau itu kau, aku itu aku. Dia tak nak bantu sama dia kan. Dia tak nak bantu sama dia lah. Sedangkan dia ni kafir, dia bukan Islam, dia bukan Islam. Yang ini kaya, yang ini miskin. Patutnya orang kafir yang kaya ni kena bantulah orang kafir yang miskin itu. Bukannya kita yang kena bantu dia. Okey. Kita tengok orang kafir dengan rumah besar, dengan istana yang besar, duit yang banyak, kilang masa besar. Macam tengok kilang masa besar. Duit siapa? Orang Islam ke? Tak. Kebanyakannya milik orang kafir. So duit mereka banyak. Kalau duit mereka banyak, kenapa orang non-Muslim, kenapa kamar yang ada yang terlantar? Kenapa mereka yang kaya tak tolong yang miskin? Patutnya yang kaya ni yang Muslim yang kaya kena bantu yang miskin. Bukan kita yang kena bantu, tak? Bukan kita yang kena bantu. Kita bantu orang kita lah. Baik. Jadi zakat adalah keperluan bagi anggota masyarakat yang tempang hidup. Zakat adalah keperluan bagi anggota masyarakat tempang hidup. Kewajipan melakukannya sama dengan kewajipan mendirikan sembahyang. Dan Allah Ta'ala satukan sebutan sembahyang dan zakat dalam satu ayat yang berbunyi wa aqimus shalah wa atuz zakat. Jadi kalau sembahyang dan keluarkan zakat. Allazina iza makkannahum fil ardi aqamus shalah wa atuz zakat. Mereka yang sekiranya kami beri kedudukan yang teguh dalam muka bumi, nescaya mereka mendirikan sembahyang dan mengeluarkan zakat.
Kalau dengan sembahyang seorang sentiasa dapat menghubungkan diri kepada Allah Ta'ala, maka dengan zakat pula seorang dapat mempertandingkan dirinya dengan masyarakat. Aku baca zakat tu. Kalau solat, kenapa kita kena solat? Kenapa? Ya, solat tu mana wajib lah. Sama waktu, kenapa perlu solat? Supaya ada ikatan kan, ikatan kita dengan Allah. Kenapa perlu pegang zakat? Kan? Tak pegang zakat ke tak apa? Gitu. Supaya ada ikatan kita dengan manusia. Supaya ada ikatan kita dengan manusia, misalnya kita orang beriman lah, orang Islam sendiri. Malah dengan zakat itu dirinya menjadi bersih, jiwanya jadi suci, perasaannya menjadi tenteram. Perasaan tenteram kan? Kalau kita lihat pada Nabi, tahu macam mana kehidupan Nabi seorang. Kehidupan Nabi tak suka kan bermalam dalam rumah Nabi itu harta benda kekayaan, emas, perak. Nabi tak suka. Kalau ada orang bagi ke harta ke emas kan, Nabi terus sedekahkan kepada dia. Nabi kehidupannya susah kan. Kalau Nabi nak kaya boleh tak? Boleh je. Nabi lebih suka memilih hidup zuhud. Nabi suka hidup di zuhud berbanding dengan hidup jadi kaya raya. Nabi kalau nak kaya boleh je. Harta rampasan perang banyak tak peperangan yang ikut banyak. Nabi mendapat 1/5 harta rampasan perang. Sedangkan 4/5 untuk orang yang pergi perang. 4/5 kan. 1/5 untuk Allah dan Rasul kan. Nabi lah dapat 1/5. Banyak peperangan yang ikut. Peperangan Islam menang, contohnya peperangan Badar, peperangan Khandaq, perang Parit, peperangan Tabuk, peperangan Khaybar. Ini adalah peperangan yang ikut kan. Dan para sahabat pun bila pergi perang, walaupun kadang-kadang Nabi tak pergi perang, sahabat pergi perang. Bila sahabat perang, bawa balik harta benda. Harta rampasan perang banyak. Ada bahagian ke Nabi. Ada bahagian 1/5. Tapi kebanyakan daripada yang Nabi dapat tu, Nabi terus sedekahkan. Sedekah. Nabi tak suka bermalam dalam rumah Nabi itu harta benda kekayaan. Dia tak suka. Apa tak? Itu sifatnya ada kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey. Maksudnya malah dengan zakat itu dirinya menjadi bersih, jiwa jadi suci, perasaan menjadi tenteram. Tidak ada yang ditakutinya kerana hatinya tidak dihinggapi oleh rasa loba. Sampai itu dia telah menunaikan kewajipan untuk memenuhi hajat hidup orang yang perlu serta berusaha menegakkan keadilan masyarakat. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Quran, "Qus min awalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha." Ambillah dari harta-harta mereka sedekah yang engkau bersihkan mereka dan sucikan mereka dengan dia. Qus min awalikum shadaqah. Ambillah dari harta mereka itu sebagai sedekah. Sedekah atau zakat lah, untuk membersihkan diri mereka, jiwa mereka, dan juga untuk mencucikan diri mereka lah. Atau tujuannya nak bersihkan jiwa kita tamak pada harta benda, jadi kita kena melakukan supaya hati kita ni tidak terlampau cenderung kepada harta benda dan kekayaan kita. Boleh. Walazina fi amwalihim haqqun ma'lum lis-sa'ili wal mahrum. Dan pada yang harta-harta mereka itu ada hak yang maklum bagi orang yang meminta dan orang yang tidak mampu. Semua ada. Cuma orang yang tidak ada harta benda jangan suka meminta. Ini suka meminta. Sebab ada yang jenis suka meminta, rutin lah meminta. Ada yang suka minta sedekah, suka tak sedekah kan. Dia malah berusaha. Cerita dia jadikan kata pendapatan tetap. Pendapatan tetapnya peminta sedekah.
Dia tanya, apakah pekerjaan kau? Pekerjaanku ialah peminta sedekah. Bukanlah minta sedekah bila dia nak macam tu, kan? Sedangkan sekali minta sedekah tu berapa banyak dapat? Malahan mungkin dia lagi banyak pada kita lagi. Kan? Mungkin dia banyak kita. Ada satu video dalam TikTok tu, ada minta sedekah tu, dia orang dapat rakam dia tengah mengira duit sedekah. Jadi macam-macam komen lah kat situ, kat TikTok tu. Dia kira duit dia daripada keluarga dalam bekas tu dia kira. Dia duduk dalam satu tempat yang agak tersorok, orang dapat rakam dia, ambil video, dia tengah mengira duit. Pekerjaan hariannya meminta sedekah. Banyak duit tu kan, dia tengok video tu. Dia rasa tak tahu ibu dia dalam kalau simpan dalam bank tak tahu. Okey tuan, habis wallahu a'lam bissawab. Sudah itulah perbincangan kita malam ni. Ada soalan tak sebelum saya tutup? Ada tempoh waktu dapat pemberian zakat pada asnaf. Contohnya kalau pakai miskin, lepas tu dia dah tak pakai miskin lagi kan? Katakan mu'alaf, tak bila. Kalau fakir tu, tahu tak ada fakir kan? Fakir tu maknanya pendapatannya, hariannya, keperluannya dalam satu hari contohnya RM10, contohnya RM10. Dan tetapi dia hanya dapat RM3 saja satu hari itu. Kita katakan fakir. Miskin, pendapatannya sepatutnya satu hari itu pembelanjaan dia RM10, tetapi dia dapat hanya RM5 saja. Jadi dikatakan orang yang miskin. Mu'alaf ni kalau ikut dia punya ketetapan daripada Manis, tempoh mu'alaf ni 5 tahun. Tempoh mu'alaf 5 tahun daripada Manis lah. Lebih 5 tahun bukan dikatakan mu'alaf lagi. Dia bukan dikatakan mu'alaf. Dia kena usaha lah. Kecuali maknanya kalau dia sempit juga, dia kena direct ke Manis lah, minta isi laporan. Kalau memang miskin betul dah ada 5 tahun pun miskin tak. Ya gitu. Jadi tempoh malam ni 5 tahun. Lebih 5 tahun tu biasanya kalau macam raya kan. Raya kan mu'alaf kena dapat 500. Mu'alaf ni Manis bagi 500 kalau setiap kali nak raya. Raya puasa ni kan. Dia macam bergaya lah 500. Dan 500 itu untuk mu'alaf yang 5 tahun ke bawah saja. Yang 5 tahun ke atas tak dapat 500. Dia pemberian one off tak berakhir biasanya dia. Asal saya pernah dia baca dakwah dia buat jaga malam mesti tahu lah itu. Malam tapi janganlah tak belajar pula. Masalah kadang-kadang dia 5 tahun tu sepatutnya kena ngaji, kena belajar. Lepas 5 tahun kadang-kadang apa benda pun tak tahu. Ngaji tak tahu, semua tak tahu. Semayang kadang menjijah-jijahnya. Tapi tu ada lagi yang kata menghisap masih lagi minum mabuk-mabuk, minum arak masih ada lagi. Dia tak ada perubahan. Macam mana? Dia kena berubah lah. Janganlah kata tahun pertama kedua tu tak kerti ngaji, dah 10 tahun pun tak kerti ngaji lagi. Apa kau buat? Kau tak ngaji, kau tak belajar kan? Pemantauan ada ke? Pemantauan ada. Dia setiap malam tu dia ada rakan ziarah. Namanya rakan ziarah. Setiap malam dia rakan ziarah. Dia akan selalu dikunjungi oleh rakan ziarah. Cuma masalahnya kadang mu'alaf ini dia menghilangkan diri. Menghilangkan diri. Dia tak nak ikut kelas. Rakan ziarah nak kontak dia tak dapat. Dia tukar nombor telefon. Kadang dia berpindah tempat. Alamat waktu dia syahadah dulu, alamatnya dia nombor sekian, rumah sekian, nombor telefon dia sekian. Bila dah syahadah, dah dapat duit,
one off dan sebagainya, berhilang, tak ada kesan. Jangan gaya muncul balik. Jangan balik hilang, datang balik. Jangan gaya, nampak? Itu masalah tu. Jadi tak ada peringatan lah. Nak salahkan salah pun tak boleh. Kadang dia yang salah. Malah itu yang dia tak nak mengaji, tak nak belajar, tak nak memperbaiki diri dia. Dia tapi kalau dia pindah negeri lain pun, kalau dia belajar tak apa. Contohnya dia syahadah di Negeri 9 Satawah. Tapi dia pindah ke Selangor. Sampai Selangor dia belajar. Carilah di mana-mana ustaz dan ustazah dia belajar. Okey lah. Okey lagi. Ini yang siapa tak tahu mana dapat kesan. Gitu. Lepas itu ngadu terapek apa-apa gitu. Kenapa saya tak dapat bila saya tak masuk ya? Sibuk bila masuk. Dia mengaji, suruh datang mengaji. Dekat Satawah pun ada kelas satu malam. Satu ahad ada kelas. Kadang akan ziarah pergi ke rumah. Sama ada ke rumah ataupun buatlah kelas mana-mana. Seorang akan ziarah biasanya dia akan pegang dalam 20 orang malam, 20 orang malam. Dia akan rotik kan gini-gini. Kalau dapat kontek okey lah. Masalah kalau tak dapat kontek. Tapi nak salahkan kata. Buat makanan itu urusan. Mana? Bantuan yang Malah Aziz. Yang mana? Lagi dalam kan dia masuk tu. Ada. Tak tahu. Itu bukan daripada itu sendiri kan. Main. Ada orang mungkin main. Okey, Abi ya. Alhamdulillah, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin wa sahbihi ajma'in. Allahumma zidna ilman nafi'a wa yaqinan shadiqan wa 'amalan mutaqabbala wa rizqan halalan wa barakatan katsiran. Wa siyana fataya 'alimna wa lana qulubana bi nuri ma'rifatika wa fahmin. Allahumma rabbana bujina Allahumma rabbana bujina. Allahumma ja'al hadza jamal marhuma wa tafarruqana min ba'dika farqan ma'suma. Rabbana ftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta radin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Berapa orang hadiran? Silakan. Apa wanita surah? 11.